Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Kali ini kita akan belajar sejarah tahun 4, unit 1, mengenali sejarah. Sejarah merupakan disiplin ilmu tentang peristiwa yang berlaku pada masa lalu. Apa yang akan kamu pelajari? Pada akhir pembelajaran, kamu akan dapat menyatakan pengertian sejarah. Yang kedua, menyatakan kepentingan mempelajari sejarah. Apa itu sejarah? Murid-murid tahu? Sejarah ialah peristiwa yang benar-benar berlaku pada masa lalu. Ini bermaksud sejarah adalah kejadian ataupun peristiwa yang berlaku pada masa lampau. Ini bermakna sejarah adalah peristiwa yang telah berlaku ataupun kejadian yang telah lepas. Saya tak kira sama ada ianya telah berlaku sebentar tadi, semalam, minggu lepas, tahun lepas ataupun apa saja kejadian yang telah lepas, ianya merupakan sejarah. Baiklah murid-murid, seterusnya mari kita lihat pula mengapakah kita perlu mengetahui erti sejarah. Agak-agak kenapa ya? Jom kita lihat. Pengertian sejarah perlu diketahui supaya kita mudah untuk memahami peristiwa sejarah. Seterusnya, mari kita lihat pandangan sejarawan tentang pengertian sejarah. Mari kita lihat sejarawan yang pertama, iaitu Herodotus. Menurut Herodotus, sejarah merupakan penceritaan tentang tindakan manusia dan sebab-sebab mereka melakukannya. Contohnya, kamu boleh lihat gambar ini. Gambar ini menceritakan tentang tindakan tentera Jepun yang datang ke tanah Melayu. Kerana apa? Apa sebabnya? Sebabnya adalah untuk menjajah tanah Melayu pada tahun 1942 hingga 1945. Seterusnya, kita lihat sejarawan yang kedua, iaitu Ibnu Khaldun. Menurut Ibnu Khaldun, sejarah membicarakan tentang peradaban manusia dan perubahan yang berlaku. Apa maksud peradaban? Peradaban adalah kemajuan sosial dan kebudayaan sesuatu bangsa. Seterusnya, kita lihat sejarawan yang ketiga, IHK. Menurut IHK, sejarah ialah satu proses interaksi antara masa kini dengan masa lampau. Ini bermaksud berlakunya hubungan di antara sejarah sekarang ni dengan sejarah yang dahulu. Contoh paling dekat yang boleh cikgu berikan adalah, kamu boleh lihat gambar ini. Berbeza murid-murid zaman dahulu dengan murid-murid zaman sekarang. Permainan kanak-kanak pada zaman dahulu lebih kepada permainan tradisional seperti congkak, tenteng, bermain guli. Ianya berbeza sangat-sangat dengan murid-murid pada zaman sekarang. Kalau kamu lihat dalam rajah ini, murid-murid pada zaman sekarang lebih tertumpu kepada permainan yang berasaskan gadget-gadget terkini. Seterusnya, kita lihat maksud sejarah menurut pandangan Profesor Emeritus Tan Sri Dr. Koo Kee Kim. Menurut beliau, sejarah merujuk peristiwa yang pernah atau sudah berlaku. Sebagai contoh, mari kita lihat gambar ini. Ini gambar apa murid-murid? Ini adalah peristiwa yang telah berlaku semasa zaman Kesultanan Melayu Melaka, di mana ini merupakan peristiwa pembukaan Melaka. Baiklah, seterusnya kita lihat pandangan sejarawan yang terakhir,
iaitu daripada Dr. Muhammad Yusof bin Ibrahim. Menurut beliau, sejarah merupakan catatan atau rekod sesuatu peristiwa yang berlaku pada masa lalu. Baiklah murid-murid, sejarah yang telah berlaku dicatatkan dalam buku dalam buku ataupun direkodkan. Kalau murid-murid boleh lihat, ini merupakan antara buku ataupun catatan catatan sejarah di dalam buku Hari Ini Dalam Sejarah. Baiklah murid-murid, secara kesimpulannya dapat disimpulkan bahawa sejarah melibatkan tindakan manusia, perubahan dan catatan sesuatu peristiwa yang berlaku pada masa lalu. Oleh itu, sejarah memberikan iktibar dan teladan untuk kehidupan manusia. Baiklah murid-murid, sampai di sini saja kelas kita pada kali ini. Cikgu harap kamu faham dan jelas tentang pengertian sejarah. Sehingga kita berjumpa lagi dalam kelas seterusnya. Sekian, terima kasih. Bye.